Salam hormat, salam Sarawakku sayang. Terima kasih kerana masih setia bersama Sarawak Decides. Usaha telah dijalankan oleh Kerajaan Sarawak untuk meningkatkan lagi kualiti pendidikan dan latihan teknikal untuk anak Sarawak bagi memenuhi keperluan ekonomi digital yang akan memacu pembangunan negeri. Baik, rakan setugas, Connie Grace kini berada di Belaga untuk membuat liputan pilihan raya di sana. Untuk laporan terkini, kita terus bersama Connie Grace. Baik, terima kasih rakan setugas di studio. Bella, dalam usaha meningkatkan pendidikan yang bermutu tinggi, pentingnya ada jalur lebar bagi membantu sesi pembelajaran dan pengajaran berjalan dengan lancar. Seperti di Belaga ini, langganan jalur lebar di luar bandar meningkat sebanyak 80%. Yang dilanggan dari ibu bapa dan juga guru-guru. Dalam temu bual saya bersama dengan juruteknik TM, Encik Dennis Lawai, katanya pihaknya sentiasa menyediakan kesiapsiagaan mereka untuk menyediakan perkhidmatan internet yang diperlukan dari masa ke semasa. Katanya dengan adanya rangkaian internet yang telah disediakan, para pelajar dari B40 khususnya boleh menghadiri kelas dan menggunakan sepenuhnya perisian pembelajaran secara dalam talian. Bella, saya kira itu saja yang dapat saya kongsikan dari Belaga ini. Saya Connie Grace Ujan dan juga juru kamera Anthony untuk TVS Belaga. Terima kasih. N65 Belaga akan menyaksikan pertandingan 4 penjuru di mana Liwan Lagang akan mempertahankan kerusi Belaga untuk gabungan Parti Sarawak. Beliau akan ditentang oleh Henry Usad Bid dari PSB, John Bampa dari PBK dan Siki Balarik Bebas. Baik, semalam saya berkesempatan untuk mendapatkan pandangan penasihat utama atau Principal Advisor Pacific Research Centre of Malaysia, Dr. O. Isan, mengenai usaha Gabungan Parti Sarawak untuk meneruskan aktiviti ataupun inisiatif membina sumber manusia yang berkualiti. Mari kita saksikan rakaman temu bual kami semalam. Thank you very much, Dr. O, for sparing time to be with us, for accepting our invitation from TVS. All right. In the manifesto of the Gabungan Parti Sarawak, one of the initiatives is to enhance the quality and technical training of Sarawakian workforce. And the World Economic Forum, as you know, is predicting that by the year 2025, experts will be needed in the technological fields like cloud computing, big data analytics, and what do you call that, biotechnology and such, that more towards automation. So those fields or those experts will be very much needed and in high demand by 2025 or even earlier. So how can Sarawak prepare for this much needed human resources in these fields, especially in Sarawak context, because we are going into the economy digital? Well, I think as Sarawak, it's also participating in the so-called industrial revolution of the fourth generation, or some people call it 4IR and so on. It is imperative that Sarawak would have human resources which are well versed in both the basic sciences, doing research and developments and so on, but also, shall we say, those who are more well versed in the operational aspects of the various high technologies. The fourth industrial revolution, as we know, it's mainly about automation, it's about artificial intelligence and so on. Well, we do need the R&D in all this artificial intelligence and automation, but we also need a lot of expertise as to how to harness the wonders of this
artificial intelligence, the wonders of automation in order to make sure that Sarawak is indeed at the cutting edge of this industrial revolution of the fourth generation, to make sure that the industrialization of Sarawak would create high skill and high worth and high yield jobs for Sarawakians. So, for example, in the various curriculums in Sarawak schools, I think you need to emphasize more, for example, on practical training in addition to just learning the theories and so on. You should also make sure the Sarawakian students, they have on-the-job training such that their skills could be much more practiced before they move on to the employment. Yeah. Yes, the infrastructure for TVET and for these vocational trainings uh, is there, but and then the teaching, how they call that, the teaching workforce, those teachers and trainers, I think they will also need to be enhanced. How do you think this should be done going forward, Prof? Yeah. Well, number one, you need to do a lot of so-called train the trainers programs, such that you would train a bunch of, shall we say, master trainers. And then these master trainers, they will train more trainers. And then at the end of the day, you will be able, hopefully, to train more trainees, not only in the major city centers, but in the various more rural and remote regions of Sarawak. Frankly speaking, all these training capacities should not be concentrated only in, for example, Kuching, Sibu, and Miri, and Bintulu, and so on. We must make sure that as we have, for example, the Pemborneo Highway about to be entering its operation, that the more remote parts of Sarawak should also enjoy the benefits of these training opportunities. You could have, for example, in addition to training the trainers, you could have various schools which take in a lot of students from the rural areas, and they might stay on in the schools for a few months, and then they will revisit their hometowns or villages and so on. The important thing is to make sure the most Sarawakians, young Sarawakians, would be able to enjoy these training opportunities, and not only those Sarawakians in the city areas. Yeah. Yes, Dr. O, in 2020, this is predicted by the World Economic Forum also. They were saying that the current workforce will be reduced due to technological integration or automation in the years to come. Now, how should people, Sarawakians, governments, and industries prepare for this trend, especially when we're talking about Sarawak, especially when now talking about 5 years to come, because Sarawak is aiming to become a developed state by the year 2030. So the 5 years, meanwhile, will be much critical for the foundations. I think the infrastructure is there, but then to move on, we need the needed what they call a workforce. So these 5 years, how do you imagine that we can do more towards achieving that target for Sarawak? Well, a Sarawakian workforce of the 21st century, as Sarawak is about to enter a more developed state, is not only about learning the various skills in order to find a job and so on. We must also make sure that our students, our trainees, they are also well versed with the concepts as well as the practice of entrepreneurship, such that, frankly speaking, if one day they either could not find a traditional job or they do not want to do traditional jobs, then they can set up their own business. Nowadays, frankly speaking, with the pandemic still raging, you see a lot of our young
young people, the young citizens of Sarawak, they are actually very creative on their own initiative. They will be selling various products and services online and try to make themselves entrepreneurs, even if they are only in their 20s, and some are even in their teens. I think there's also one very important aspect, and that is to make sure, for example, how you could market better many of those indigenous products that you found in various parts of Sarawak. I'm talking about, for example, their food items. There are, for example, indigenous medicines and so on. How do you make sure this food and medicine, they are standardized, they are certified, they are ISO compliant and so on, so that the more entrepreneurial among the Sarawakians could indeed market them around the world. So you make up the loss of jobs by means of encouraging, for example, more creativity and more entrepreneurship from a very young age. Doctor, does this mean that institutes of higher learning need to change their syllabi to take into account the rapid development in the job markets? Because if we want to go that way, that means the teaching, the training, the education must be geared towards that vision of an economy, of a digital economy and technological advancement. Do you think there need to be a revamp of the education system in that sense? Oh yes, I think the revamp of our education system, it's perhaps long overdue, especially in the higher education sector. I think a lot of courses in universities are still emphasizing, shall we call it traditional knowledge, right? We learn about the hard sciences, the physics, and so on. Yes, we still need to produce a lot of scientists. We still need to produce a lot of people who are well-versed, for example, in the social sciences, in the humanities, in languages, and so on. I think those are still very important. But you also need to perhaps add in more practical training opportunities. I am very happy to see some universities, including those in Sarawak, increasingly they are working hand in hand with the industry to, for example, to make sure that the students who graduate will be readily employable by those industrial players. So I think this part of the schooling should be strengthened quite a lot in order to make sure that, number one, students would still go to universities, because nowadays I already saw over the last 2 years a lot of young people, they are actually making decent money online. So they rather skip university and continue what they do online. So how we could further enhance their skills in order for them to be better entrepreneurs, online entrepreneurs. Yes. So do you think more futurists are needed in the decision-making process of a state or country, to keep pace or catch up with the rapid technological development? For example, like China, like now that we are in an election period, so maybe those young candidates or even the older candidates, they have something or a vision, and we can call them like futurists. I think, what do you think about this? Do you think more futurists should be in the government or in Oh, decision-making position? Oh, definitely. I think in this election, you saw a lot of, some young and some new faces. I'm sure a number of them would get elected to public office. I think
I saw that the Sarawak state government, they had this ministry of, for example, electronic commerce or digital trade and so on. But I think that ministry, for example, could be enlarged and enhanced into, shall we call it, a ministry of digitalization. Huh? So digitalizing not only the commercial aspects of the, well, nowadays you call it metaverse or something, right, of Metaverse. life, Yes. but to enhance the digitalization also of society, of education, of health, and various other aspects. So yeah, if I were the new Sarawak government, I would indeed put forward a new ministry, just call it, for example, Ministry of Digitalization, to make sure Sarawak remains at the forefront of digitalization. Yep. All right. Thank you very much, Dr. O, for spending time with us. So we look forward to see you or discuss more issues with you in the future. Thank you very much, Dr. O. Well, thank you very much indeed. It's a pleasure talking to all of you. Thank you. Baik, itu tadi adalah temu bual saya bersama Principal Advisor Pacific Research Centre of Malaysia, Dr. Ehsan. Baik, kita berehat seketika dan akan kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Sebuah kawasan, selamat kembali ke Sarawak Design. Sebuah kawasan Dun N21 Tebeduk merupakan kawasan yang sangat menarik dalam pilihan raya kali ini kerana kita akan menyaksikan muka baharu yang diketengahkan oleh GPS, iaitu Dr. Simon Sinang Anak Bada. Baik, untuk laporan mengenai perkembangan di Tebeduk, kita terus bersama rakan setugas Douglas Elliot dari Tebeduk dengan laporannya. By 2030, Sarawak aims to reach a fully developed state status, and to this it advocates for lifelong learning, especially in digital technology, to narrow the digital divide between urban and rural areas. Community internet centres, such as this one right behind me, serves as an important avenue for the local community to learn about digital technology by offering computer and internet classes to everyone, regardless of their age. And its role has becoming more and more significant ever since online classes are the new norm during the COVID-19 pandemic. And this centre is where students come to attend their online learning session. Menurut pendapat saya lah, kemudahan di sini sangat-sangat membantu, terutamanya tidak kira apa-apa saja golongan, sama ada golongan masyarakat yang muda maupun yang tua. Macam kami asrama kan, memang tidak dibenarkan sama sekali untuk membawa telefon. Jadi bila hujung minggu kan kami diberi kelonggaran untuk pulang ke kampung. Jadi kami akan gunakan kesempatan hujung minggu tu untuk pergi ke pusat internet, cari apa-apa saja maklumat menggunakan kemudahan yang terdapat di pusat internet. Macam bagi saya, kemudahan dekat sini sangat banyak, terutamanya dalam untuk saya mencari maklumat, and then saya nak update pekerjaan, and then saya nak belajar lah terutamanya. Kemudahan yang ada di sini
bagi saya lah semua lengkap. Jadi tambahan juga diorang ada sediakan pembelajaran yang boleh kita pelajari lah. Macam saya mau ambil ini khusus sebab untuk mencari pekerjaan yang bagus. Sebab selama ni saya boleh guna komputer tapi saya tidak pandai guna Excel, Word, jadi saya ambil kesempatan yang ada lah. In addition, the establishment of the Community Internet Center also aims to empower local entrepreneurs towards digitalization through online marketing classes. And this highlights the importance of the Community Internet Center in disseminating information and lifelong learning center for the local community. That is all the update I have for you right here from Thibodeau. Back to you guys in the studio. Baik, sebelum pembubaran DUN, kita telah membuat laporan tentang kawasan DUN 82 Bukit Sari. Mari kita saksikan rakaman laporan tersebut. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syira Abang Mansur dalam Sarawak Decides untuk pengenalan kepada kawasan Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak. Untuk episod kali ini, jom kita ke utara Sarawak untuk mengetahui lebih lanjut mengenai kerusi DUN paling hujung Sarawak bersempadan dengan Brunei dan Sabah, iaitu DUN N82 Bukit Sari. Keputusan Pilihan Raya Negeri ke-10 bagi DUN Bukit Sari. Pada tahun 2011, Awang Tengah bin Ali Hassan yang mewakili Barisan Nasional BN telah memperoleh 6,018 undi mengalahkan calon Parti Keadilan Rakyat ataupun PKR Japar Suyut yang hanya mendapat 955 undi. Manakala pada PRN yang ke-11 pula kita dapat lihat Dato' Amar Haji Awang Tengah bin Ali Hassan sekali lagi meraih kemenangan tanpa bertanding bagi kerusi Bukit Sari pada pilihan raya negeri ke-11 iaitu PRN 11 selepas tiada calon lain tampil menyerahkan borang penamaan calon semasa proses penamaan calon di stadium tertutup lawas. Pembangunan landscape daerah lawas telah diberi nafas baru dengan pelaksanaan pelbagai projek di bawah Agensi Pembangunan Wilayah Utara ataupun NRDA yang akan melonjakkan ekonomi termasuk pelancongan. Sebanyak 70 projek pembangunan NRDA telah dirancang untuk daerah limbang dan lawas pada tahun 2011 hingga 2020. Antaranya ialah membangunkan pekan sundar dengan berbagai pembangunan infrastruktur bagi meningkatkan sosioekonomi penduduk. Projek pembangunan ini meliputi projek pembinaan tebingan Sungai Sundar melibatkan 3 fasa dengan fasa pertama telah siap, fasa kedua berjumlah 10.7 juta ringgit dan fasa ketiga kini dalam perancangan. Projek lain ialah pembinaan jeti berjumlah 1.5 juta ringgit. Projek Sundar Recreational Park fasa pertama dibina melibatkan kos 10 juta ringgit dan projek pembinaan Anjong Usahawan Sundar bagi menempatkan gerai jualan, tempat acara awam luar dan dalam dengan kos sebanyak 5 juta ringgit. Dan yang terbaru ialah pelan membangunkan Pekan Sundar dengan pembinaan landscape yang dipenuhi tanaman pokok sakura untuk menjadikan daerah ini sebagai destinasi pelancongan dan riadah. Kawasan Sundar juga telah dilaksanakan program Skim Pembesaran Kampung ataupun SPK secara lebih meluas bagi memastikan rakyat yang sudah berkeluarga memiliki tanah lot untuk mendirikan rumah mereka, lengkap dengan kemudahan asas seperti bekalan air, elektrik serta jalan berturap dan parit konkrit. Sebanyak 135 orang penerima surat hak milik tanah bagi Skim Pembesaran Kampung untuk kawasan Sundar pada Ogos 2019 dan diteruskan lagi pada tahun 2021 melibatkan Kampung Nur Islam, Pemukat Kampung Datuk di Kuala Lawas dan kampung lain di Merapuk dilaksanakan di bawah rancangan Malaysia ke-12. Selain itu, menerusi projek pembangunan NRDA juga, pembinaan jalan baru yang menghubungkan kampung Sungai Bangat Jalan Punang dengan jalan utama bakal mengubah wajah kawasan ini menjadi destinasi pelancongan dan riadah.
Jalan bertaraf R1 sepanjang 2.5 km ini telah mula dibina dengan kos berjumlah 7.8 juta ringgit. Ia dijangka siap menjelang tahun 2022. Dalam projek yang sama, jalan sedia ada sepanjang 0.85 km akan dilebarkan kepada laluan 5 meter untuk memudahkan pergerakan trafik. Projek jalan ini dijangka merancakkan aktiviti pembukaan tanah dan pertanian di kawasan terlibat selain membuka laluan untuk ke pantai Sungai Bangat. Kampung Punang, untuk pengetahuan anda, merupakan kawasan yang kaya dengan produk pelancongan. Oleh itu, sejumlah dana bernilai 3.5 juta ringgit telah diperuntukkan untuk membangunkan Punang. Ini termasuk membina masjid yang bakal menjadi mercu tanda bagi daerah lawas. Masjid Kampung Punang ini berkonsepkan masjid terapung kerana terletak berdekatan dengan laut dan dijangka siap pada November 2022. Turut dilaksanakan ialah tempat riadah di Pantai Punang iaitu Punang Nature Walk yang menyatukan Jalan Masjid Kampung Punang. Bersama dengan projek pembinaan masjid ini ialah projek pembinaan tebingan Sungai Punang yang sudah pun memasuki fasa kedua pembinaan dan seterusnya pembinaan anjung usahawan yang terletak berdekatan dengan Kampung Punang. Ini adalah bagi membolehkan masyarakat meningkatkan perusahaan dan ekonomi termasuk pemprosesan ikan tahai. Tambah memberi nafas baru kepada projek-projek pembangunan menerusi NRDA di kawasan lawas ini ialah projek jaringan Jalan Raya Sabah Sarawak ataupun SSLR. Projek yang diintegrasikan dengan projek Jalan Pesisir Sarawak bernilai 80 juta ringgit ini bakal memberi manfaat besar kepada pembangunan dua daerah di sini iaitu Limbang dan Lawas. Jalan pesisir sepanjang 77 km ini bahkan merentasi daerah Miri iaitu bakal dilaksanakan sehingga ke Bak Kelalan di Bario. Jalan-jalan ini kelak akan saling berhubung, tambah merancakkan pembangunan, menarik lebih ramai pelancong serta pelabur asing dan mengembangkan ekonomi di Lawas. Jalan pesisir ini mengambil masa 4 tahun untuk disiapkan iaitu dijangka siap sepenuhnya pada awal tahun 2026. Bagi projek penambahbaikan rakyat miskin Sarawak PPRMS di Lawas, sebanyak 199 buah rumah telah dibaik pulih bermula sejak 7 Januari 2019 hingga 9 Ogos 2020. Projek-projek ini menelan belanja 2 juta ringgit. Projek ini diteruskan lagi untuk tahun 2021 dengan membaiki sebanyak 58 buah rumah kawasan Lawas. Tadi saya ada menyebut mengenai ikan tahai iaitu sumber laut terkenal di Lawas. Seperti biasa, untuk tontonan penonton Sarawak Decides, kita bawakan animasi ikan tahai Lawas. Ikan tahai ini hanya didapati di perairan Lawas dan Limbang sahaja. Sebab itulah ikan tahai ini mendapat permintaan yang tinggi daripada luar kawasan. Kebiasaannya, ikan tahai ini disalai untuk memberi keenakan kepada kuah sup. Harga bagi 1 kilogram ikan tahai kering berharga lebih kurang RM15, malah mampu mencecah RM25 pada musim tengkujuh. Antara juadah terkenal yang menggunakan ikan tahai ini adalah sup dadah tahai kerana rasanya yang membuatkan orang ketagih apabila menikmatinya. Bercerita mengenai ikan tahai, ada 2 pusat pengumpulan dan pemprosesan hasil ikan tahai iaitu di Kampung Punang dan Kampung Awat-Awat yang terletak kira-kira 22 km dari Pekan Lawas. Kerajaan menerusi Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB pada Mac 2021 telah memperuntukkan RM100,000 kepada pengusaha ikan salai tahai di Kampung Awat-Awat untuk pembinaan dan kelengkapan rumah penyalaian ikan tahai. Ini adalah bagi meningkatkan pendapatan dan menjana peluang pekerjaan penduduk kampung yang menghasilkan ikan tahai dalam skala besar ini. Selain terkenal dengan pengeluaran ikan tahai, Dun Bukit Sari juga terkenal dengan Pantai Punang. Terletak 15 km dari Bandar Lawas, perjalanan anda akan mengambil masa lebih kurang 10 ke 15 minit sahaja untuk menikmati keindahan pantai di sini. Pantai Punang ini juga menjadi tempat penganjuran pelbagai acara komuniti. Di sini juga terdapat sebuah jeti yang menghala ke Pulau Labuan diberi nama Jeti Punang. Jeti ini pada asalnya dibina menggunakan papan, tapi sekarang ia telah dinaik taraf kepada jeti konkrit, menjadikan jeti ini ikon pelancongan Lawas kerana lokasinya sesuai untuk melihat pemandangan matahari terbenam. Dan banyak lagi pengembangan dan tempat-tempat menarik di Dun Bukit Sari yang anda boleh lihat sendiri pembangunannya di sini. Jadi tonton kami di TVS saluran 112 untuk lebih banyak lagi perkembangan dari semasa ke semasa. Saya Syira Abang Mansur untuk Sarawak Decides.
Baik, setakat ini, buat waktu ini, Sarawak Decides akan kembali pada jam 2 nanti bersama rakan setugas Gazawawi. Saya Freddy Bahari menitipkan salam Sarawakku sayang, jaga Sarawak, into Sarawak, #Sarawak Decides. Salam hormat dan jumpa lagi.